Man. Tembak. Berkata dengan Indonesia berarti tegak aja. Wah, isi siap-siap orang ni. Lari, dah nampak orang nak lari. Boleh ya? Dia nak lompat kan? Dia duduk aim lah tu. Dah kata comel nak larang. Buat pasal lah bumbung pasal itu. Lari je lah. Tinggi no. Dia gigit. Dia nak lompat, dia nak lompat je kau. Dia nak lompat, dia nak lompat. Eh tokok. Dia tokok. Hari tu besar sangat kot. Oh. Boleh tarik entak tu. Tak lepas, tak lepas. Betul. Dia kacau dah boleh. Dia kacau. Ayo dia lalu tu. Dia tokok tu. Ya. Ya, ya. Oh. Boleh lah ni aku buat kat dulu. Selamat. Okey. Oh. Leo. Ni. Puas ke? Sah. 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 Cuminya. Itulah. Itulah. Dia kampung hari kan? Dia pandai-pandai. Pandai. Oh, pandai. Busuk lah. Busuk. Busuk apa? Busuk. Busuk lah. Apa hantar pergi kat PPKM tadi? Ya. Ha, kalau serah diri daripada awal kan tak teruk macam ni. Kami bukan nak buat apa-apa pun. Nak lepas kami yang lain lah. Agak-agak tak ada anak. Oh, tapi nama dah ni. Nama dah ni. Akhirnya. Dia tak boleh nak lari je tak tu. Dia cari jalan buat tengok.